Maka jika keluar ia daripada had muka dan adalah ia tebal wajib membasuh zahirnya jua dan jika ada nadir tebalnya sekalipun dan jika jarang wajib membasuh zahirnya dan batinnya <coughs> dan jika keluar ia bulu daripada had muka daripada sakatan muka ha, seperti janggut dia tu panjang turun ke bawah ha, dan jika keluar ia daripada had muka daripada sakatan muka dan adalah ia ia bulu yang keluar daripada sakat dan muka tu tebal wajib membasuh zahirnya jua ha, dan jikalau ada nadir tebal sekalipun pun, walaupun nadir jarang-jarang nak jadi tebal sekali sekalipun pada adatnya pada kebiasaannya tak tak tebal sekalipun sekiranya kalau bulu itu jadi tebal maka wajib basuh pada zahir saja tidak pada batin jadi <coughs> jadi bulu kening, bulu misai itu biasanya tak tebal tetapi sekiranya kalau jadi tebal pun sama, nah, sekiranya kalau keluar daripada sakatan muka dan jika jarang tidak tebal wajib membasuh zahirnya dan batinnya. Ha, intaha tu maknanya selesai daripada nakal perkataan Al-Madabi. Jadi masalahnya bulu, tak kira bulu yang tumbuh di dalam kawasan muka yang yang lanjut turunnya ha, keluar daripada sakatan muka seperti ah uh, seorang itu dia janggut dia tu uh, panjang tu panjang turun tu lu, keluar uh, lepas daripada kawasan muka ah uh, seperti biasanya janggutlah janggut tu dia panjang turun lepas daripada kawasan muka atau uh, misai dia tu uh, <coughs> panjang dia taruhkan dia tak tak cukur tak gunting ah uh, misai dia tu turun uh, sampai ke keluar daripada sakatan muka. Begitu juga kalau kening aa, <coughs> aa, kening tu jadi panjang, panjang tu turun keluar daripada kawasan muka. Maka tak kira lah bulu mana-mana sekalipun yang bulu yang tumbuh dalam kawasan muka sekiranya yang lepas daripada kawasan muka. Maka sekiranya kalau tebal, Uh, maka wajib basuh pada zahir tidak pada batin tetapi kalau jarang tu wajib basuh zahir dan batin. Ah <tuh> uh, kata Bujairimi dan dikanduk dengan keluar daripada had muka itu bahawa melampau uh, mana melampau terlejak melebih, uh, melebihi daripada sakatan muka. Ah uh, pada pihak turunnya turun bulu uh, melampau daripada mana keluar daripada sakatan muka lah pada pihak turunnya jadi jadi kira turun kalau kening dia panjang gini ah turun Turun kening tu, lepas pada kawasan muka. Kalau janggut, turun dia. Turun dia, lepas pada kawasan muka. Kalau pelipisan ni, aa, turun ke bawah, lepas pada kawasan muka. Jangan akak naik. Kalau janggut, masalah ni, kalau kita akak naik tu, sampai ke dahi, tak lepas pada kawasan muka lagi. Aa, gitu. <tuh> Jadi, maknanya kataan perkataan Madabiri tadi tu uh, di dihurai oleh Bujari balik katanya dia katanya bulu di muka yang lampau yang keluar daripada sakat dan muka tu ialah keluar pihak turun. Jadi maknanya bila apabila kita sikap kalau itu uh, turun ke bawah. Misai pun turun ke bawah. Janggut pun turun ke bawah. Pelipisan tali tudung pun turun ke bawah. Ha, uh, kira turun ke bawah. Uh, maka itu apabila kalau kita sikap tu uh, turun ke bawahlah uh, yang keluar daripada bulat dan muka tu maka dikatakan yang keluar daripada sakat dan muka yang melampau daripada sakat dan muka hmm. dan padanya itu nazar, uh, dan, padanya, uh, pada kataan itu nazar. Uh, dan padanya pada perkataan madabiri itu nazar dan padanya pada Uh, perkataan madabiri maknanya uh, apa dia menampau had muka uh, ikut turun <tuh> itu nasab ada tilik lagi kerana bahawasanya menghukumkan bahawasanya janggut keluar selama lamanya serta bahawasanya uh, mereka itu memfarakan antara yang keluar daripada muka dan lainnya lain daripada yang keluar. Dan yang dinakal daripada Ibnu Qasim bahwasanya yang dikhanaki dengan keluar itu bahawa berlipat dengan sendiri kepada yang lain daripada pihak turun seperti berlipat rambut Uh, dan padanya itu nazar kerana bahwasanya menghukumkan <coughs> kerana bahwasanya madabiri menghukumkan bahasa janggut keluar selama-lamanya serta uh, serta bahwasanya mereka itu memfarakkan antara yang keluar daripada muka dan yang lainnya lain pada muka yang lainnya lain daripada yang keluar daripada muka. Uh, dan yang dinakal daripada Ibnu Qasim bahawasanya yang dikandak dengan keluar itu bahawa berlimpah sendiri. Dengan sendirinya sendiri bulu kepada yang lain daripada pihak turun. Seperti berlimpah rambut dagu yang dijanggut kepada bibir mulut. Atau kepada lehernya. Ha, lepas tu kitab tu. Ya? Ha, atau kepada lehernya sekali lagi pula tu tak nak. Atau berlipat kening kepada pihak kepala. Ha. <coughs> Jadi masalah a, kata ada Dabiri itu dia katanya rambut bulu yang turun ke bawah. Dikandaki dengan uh, rambut bulu muka yang tu, yang lebih da, yang melampau yang keluar daripada sakatan muka tu dia katanya ikut turun bulu itu. Nah uh, maka itu dia katanya dan dan padanya itu nazar. Yang ada kekurangan lah. Uh, kena tilik dulu. Kerana bahasanya menghukum, kerana bahasanya mandabiri, bahasanya janggut keluar selamanya uh, kalau ikutnya kalau sebab dia katanya keluar daripada muka ikut turun kalau begitu janggut dia keluar daripada sakatan muka semata sebab apa sebab yang bawah ni yang paling akhirnya dagu sebab di bawah ni yang paling akhirnya ialah dagu maka janggut dia turun ke bawah kalau begitu ia lepas daripada kawasan muka semata. Tidak ada janggut walaupun pendek. Ha, tidak ada janggut walaupun pendek janggut itu malaikan dia keluar daripada sakatan muka. Sebab ikut turun sebab janggut tu dia dia turun ke bawah. Kalau begitu janggut walaupun pendek sekalipun maka dia keluar daripada sakatan muka semata-mata. Sebab kalau ikut yang dia katanya keluar daripada sakatan muka ikut turun kalau begitu maknanya janggut itu uh, keluar daripada sakatan muka semata lah. Sebab tidak ada lah janggut tu yang tak keluar daripada sakatan muka sebab janggut dia tumbuh pada dagu. Uh, dagu sebelah bawah. Maka apabila keluar tumbuh janggut tu memanglah akan keluar daripada sakatan, ha, uh, muka semata. Ha, uh. Itu kalau ikut huraian tadilah, katanya murak dengan dikandaki dengan kata keluar daripada sakat dan muka tu pihak turun. Uh, serta bahawasanya mereka itu fukaha ulama-ulama fiqah mufarakkan, membezakan antara yang keluar daripada muka dan yang lainnya lain daripada yang keluar. Padahalnya ulama <coughs> Ulama Faiqoh ada buat beza rambut yang tumbuh pada muka, yang keluar daripada muka dan yang tak keluar daripada muka ha, Jadi maknanya bujari ini dia akhirat eh, lah Sebab dia, dia madabiri tu dia katanya bulu muka yang keluar, ada kalanya keluar, ada kalanya ha, tak keluar Kalau begitu maknanya janggut dia keluar semata, tidak ada yang tak keluar Padahal ulama fiqh dia buat farak, buat beza. Ada setengah tu keluar, ada setengahnya tak keluar. Maknanya janggut mesti kena ada dua juga. Janggut mesti kena ada kedua jugalah. Kena ada apa? Ada yang keluar, ada yang tak keluar. Jadi maknanya dia nak tirak di mana? Pasal katanya keluar daripada sakatan muka tu ikut turun. Dia kata ikut turun, kata ikut turun saja tu, itu tak nak betul. Ha, sebab janggut tidak mal, ada malaikan yang turun ke bawah semata. Padahalnya kalau mengikutnya ulama mufaqah dia farak antara ada setengah keluar, ada setengah tak keluar. Ha, kalau begitu tak boleh nak kata apa dia. <coughs> keluar daripada sakat dan muka tu ikut turun saja tak boleh nak kata begitu. Ha. Tengok dan dinakal daripada Ibn Qasim bahawasanya yang dikanaki dengan keluar itu bahawa berlipat dengan sendiri kepada yang lain daripada pihak turun. Ha, berlipat, berlipat bulu itu. Dengan sendirinya kepada yang lain daripada pihak turunnya. Seperti berlipat rambut dagu yang ni janggut tu lah kepada bibir mulut yang ni ke atas <coughs> ada juga jadi ada saudara a jemaah pernah pernah tengok tak satu jenis ayam satu jenis ayam tu aa, kalau orang petani panggil ayam bulu terbalik dia biasanya ayam tu kepala aa, bulu dia tumbuh sebelah ni uh, mengadap kepada jihad ekor tapi ada juga setengah ayam tu bulu dia tu ada ke jejak kepala tumbuh dia. Jadi begitu. Ah <tuh> maka ini kita katanya janggut kalau dia turun ke bawah biasanya tapi ada juga dia tumbuh naik ke atas. Ni, ah pelipisan ni ah biasa dia tumbuh ya ikut gini. Tapi kalau seorang tu dia tumbuh tu naik ke atas. Tumbuh naik ke atas maka dia keluar daripada kawasan muka keluar ke atas. Ha, begitu. Maka janggut pun begitu juga. Ha, janggut ha, janggut yang yang tumbuh kat dahu, kat dagu biasa orang kita turun ke bawah gini. Tapi ada juga. Dia tumbuh, ujung dia naik ke atas. Ha, dia tumbuh, ujung dia naik ke atas. <coughs> ha. <coughs> Maka apabila naik ke atas, dia kena kira lepas daripada kepala tu lah yang keluar pada sakat dan muka. Uh, jadi ini terlebih, yang yang terlebih betul lah. Tengok dia katanya, seperti berlipat rambut dagu, jadi bulu dagu kepada bibir mulut. Naik ke atas. <coughs> atau kepada leher. Yang diturun ke bawah. Setengah-setengah <coughs> janggutnya. Ha, uh, atau Uh, jadi jadi atau kepada leher tu nak satu kali ya eh. ha, uh, dalam kitab tu dalam tulisan tu ada dua kali nak satu kali aja atau berlipat kening kepada kepala kepada pehok kepala kening kalau panjang setengah orang tu naik ke atas ha, uh, dia naik ke atas uh, apabila naik ke atas kita kena kira keluar daripada sakatan kepala sakat uh, sakatan dahi tu masuk dalam kawasan itu apabila kening sekiranya kalau seorang tu kening dia naik kat ni dia kena lepas pada dahi masuk dari kawasan kepala itulah keluar daripada sakatan muka ha, jadi maknanya yang perkataan madabiri tu kata keluar daripada sakatan muka ikut turun saja tu tak nak betul tidak luas <coughs> sebab ada juga setengah-setengah tu janggut ke apa dia tu ha, dia naik ke atas dia berlipat dengan sendiri dia bukan kita buat begini. Kalau kita buat begini lama-lama dia naik ke atas juga tapi bukan dengan sendiri. Ha, tapi sekiranya kalau dia dia tumbuh tu tunjang dia tu ujung dia tu tunjuk naik ke atas. Maka kita tak kira keluar daripada sakatan dan muka, turun ke bawah tak kira. Kira kata keluar daripada sakat dan muka, kena naik-naik sampai ke dahi, lebih daripada dahi, ha, itulah keluar daripada sakat dan muka. Tapi itu jarang nak ada lah. Jarang nak ada. Yang yang ada biri itu dia kata dia mengikut walib. ha, <coughs> dia katanya keluar pada sakatan muka tu turun ke bawah itu mengikut walibnya. Jadi <coughs> Puluh lah. Uh, jadi pendek katanya masalah janggut ke apa dia, dia uh, di sini masalah yang keluar daripada sakat dan muka ni dia tak kira nadir ya. ke tak nadir. Kau balik lah. Masalah benda bulu yang keluar daripada oh, sakatan dia muka yang... ralitnya keluar ikut turun. Uh, keluar biasanya keluar ikut turun, maka di sini tak kira nadir ke tak nadir. Hanya dikira katanya tebal, katak tebal. Maka yang keluar daripada sakatan muka sekiranya kalau tebal, maka wajib basuh pada Zohir saja. Kalau nipis, jarang, wajib, zahir dan batin. Ha, kalau begitu kita tengok setengah-setengah daripada orang-orang <coughs> Hindi, orang-orang ha, sebelah balik India, ha, biasanya Arab ke, ha, janggut ha, pelipisan dia, tudung dia tebal, ha, biasanya turun keluar daripada kawasan muka. Maka bila tebal tiga basuh sini, maka sini dia sapuh gitu ya. Dia sapuh, ha, dia sapuh turun ke bawah. Jadi mana sebelah dalam tak payah dibasuh sebab dia tebal ah. <tuh> ah, Itulah maksudnya Masalah Wajib atas perempuan Membasuh janggutnya Dan tali tudungnya Jikalau tebal sekalipun Wajib atas ah, Perempuan membasuhkan janggutnya <tuh> Kalau ada lah dan tali tudungnya uh, tali tudung yang ada kat sini tu uh, yang betul biasanya tumbuh betul-betul dengan kawasan depan sikit pada telinga jika tebal <coughs> Nah sekali lagi uh, dan wajib atas perempuan membasuh janggutnya dan tali tudungnya jika tebal sekalipun Uh, jikalau tebal sekalipun hmm. uh, Wajib atas perempuan Membasuh janggutnya Dan tali tudungnya Tapi kena jaga sikit uh, Wajib atas perempuan Membasuh janggutnya Dan tali tudungnya Ini zohir dan batin. Ha, membasuh yang ni zohir dan batin. Ha, pada zohir dan pada batin. Ha, sekiranya kalau ada janggut. Ha, dan jika ha, kalau tebal sekalipun. Ha, kena basuh zohir dan dan batin. Demikian lagi khunsa. Orang khunsa pun sama juga. Sebab apa? Kerana tebal keduanya. Janggut dan tali tudung orang perempuan tu nadir hmm. jarang nak ada dan sunat bagi dan sunat baginya bagi perempuan dan khunsa menyukur atau mencabut sekiranya kalau ada janggut ada ada janggut artinya di, di, di pipi dia tu maka sunat dia cukur artinya cabut bunting tak dia sunat Uh, sunatnya cukur dan artinya cabut supaya tidak ada bulu. Kerana adalah keduanya kecelaan. <tuh> Kerana adalah keduanya janggut dan tali tudung bagi orang perempuan tu kecelaan yang ni keaipan. ini sebuah bagi kita manusia tu mana benda itu tak sukalah. Bukan-bukan uh, tepat dia lah janggut tu. Janggut tu di orang lelaki, orang perempuan tak comi kalau ada janggut kan. Ha, jadi satu keaipan. <coughs> ha, satu keaipan bagi satu cacatan, satu keaipan yang ada pada orang perempuan sekiranya kalau ada janggut. Ha, sebab tu kalau ikut hukumnya sunat dia cukup, artinya dia cabut. Atau gunakan ubatan-ubatan supaya gugur ha, ha, bulu janggut. Itu sunat. Ha, kalau cabut supaya tidak ada aa, tunjang dia. ke habis tu kalau kalau sekarang tu ada ubatan ubatan yang boleh menggugurkan rambut bulu kan. Aa, maka sunat digunakan supaya tidak ada janggut. Sebab ada janggut ni sebuah bagi orang perempuan tu ialah satu kalpan di sisi pandangan kita manusia. <coughs> hmm. Dan demikian lagi wajib membasuh segala daging yang tumbuh daripada had muka jikalau panjang keluar ia daripada had muka sekalipun wajib dibasuhnya <coughs> hmm dan demikian lagi seperti bulu wajib membus, membasuh segala daging yang tumbuh daripada had muka tumbuh di dalam kawasan muka uh, daging yang tumbuh uh, tumbuh di dalam kawasan muka jikalau keluar ha, uh, di, jikalau ini dan jikalau panjang keluar ha, uh, jikalau ini tambah dan dan jikalau panjang keluar ia daripada had muka sekalipun wajib dibasuhnya <coughs> jadi di kawasan muka tu apabila ada tumbuh daging ada tumbuh daging aa, tak kira panjang pendek pun wajib membasuhkan semuanya aa, kalau kalau tumbuh kat dahi ke masalan, aa, tumbuh kat pipi masalan, daging. Lepas tu jadi panjang macam belala gajah. Jadi panjang bertali turun. Turun keluar lepas daripada kawasan muka. Ada dua jikal masalah. Haa, tak, itu, <coughs> haa, begitulah. <coughs> Sekiranya kalau ada. Ha, contohnya jadi begini. Haa, jadi, haa, tumbuh daging itu jadi panjang bertali turun. Haa, ha, jadi begitulah. Haa, jadi begitu panjang turun lepas daripada kawasan muka. Maka wajib dibasuh juga. Jadi maknanya, tak kira lepas daripada kawasan muka ke tak lepas daripada kawasan muka wajib dibasuhkan sup, semuanya eh ah. dan ah, itulah itu masalah daging yang tumbuh Uh, adalah setengah-setengah orang tu ah uh, awal-awal dulu-dulunya tidak ada kemudian adalah uh, ada penyakit ada apa ada salah makan apa nya tiba-tiba nya keluar daging uh, tumbuh panjang-panjang setengah orang tu tumbuh tapi tak panjang setengah orang tu bertambah panjang uh, semakin hari semakin setahun tambah panjang setahun tambah panjang maka wajib kena busuh basuh ke semuanya <coughs> Dan dipaham daripada had muka. Aa, tiada masuk daripada had muka tahzif. Iaitu tempat tumbuh rambut yang jarang antara kepala, tali tudung dan naz'ah. Ia ni sulah. Iaitu dua putih antara keduanya. Antara keduanya itu ubun. Demakin lagi dua naz'ah. Kerana keduanya itu keluar daripada aa, keluar daripada had muka. uh, Ustaz, <tuh>, Ustaz tolong naik gambar tu. Gambar muka. <tuh>, katanya dan dipaham daripada Uh, daripada uh, dipaham daripada had muka tiada masuk uh, tiada masuk daripada had muka ni tak masuk dalam kawasan muka tak masuk dalam kawasan muka maknanya dalam ini dalam kawasan kepala lah. uh, tiada masuk daripada had muka maknanya keluar daripada sakat ten muka maknanya masuk dalam kepala apa dia tahzif dia asalnya tahzib tu mengandang uh, Nah, Jadi uh, mana dia tahzib tu tak masuk ke kawasan muka Jadi tak basuh pun tak mengapa Iaitu tempat tumbuh rambut yang jarang uh, Tahzib tu di mana? Tempat tumbuh rambut Yang jarang Jadi tak tebal situ Antara kepala tali tudung dan nazah ah. uh, nazah nahbut bukan yanun dan nazah nazah tu apa dia yakni sulah sulah tu apa dia pula iaitu dua putih putih maknanya Tempat tidak ada rambut tu jadi putih Yang ni ha, Yang ni sulah Iaitu <coughs> Sulah tu dua putih Dia panggil putih tu sebab Tak ada rambut Kalau ada rambut jadi hitam Tak ada rambut jadi putih ha. Dua putih antara keduanya yang duduk di, yang, yang yang ada di antara dua putih tu ubun nah ha. dan demikian lagi dua nazah nah ha, sulah tadilah <coughs> kerana keduanya itu keluar daripada had muka uh, dia begini Uh, dia kata ini sulah uh, Sulah Yang uh, ada dua Ini panggil naz'ah, naz'atan Dua sini Lepas tu Di antara dua ni lah ubun uh, Sini naz'atan Dua naz'ah uh, Di sini dua naz'ah uh, Dia panggil sulah di sini uh, Lepas tu <coughs> uh, Apa dia Antara dua sulah ni ubun maka di sini tali tudung maka kita di antara ni naik ke sini ha, naik ke sini tu gambut ada ha, kalau kita tarik tali ha, letak begini ha, sini ha, sulah ha, tu naik ha, kawasan lebih jadi antara ni lah kalau kita amulai daripada ha, di antara sini itu tahzif dia panggil dia antara kepala tali tudung ha, sini naik kepada sulah ha, di sini ha, maka kawasan di sini dia panggil tahzif sebab dia jadi bujul di sini biasanya orang Arab dia cukup yang ada di sini tu biasanya kalau setengah-setengah orang tu dia cukup berarti tahzif tahzif tu man mana mengandang kita dia buang ha, cukur di tepi-tepi itu dikatakan mengandang tahzif. <coughs> ha. Maka difaham daripada had muka tiada masuk ha, daripada had muka ini tak masuk dalam kawasan muka tahzif. Ini tepat ada rambut di sini ya. Eh. Ini kepala. Di sini kepala bukan bukan muka. Ha, tempat ada rambut yang keluar sedikit sini tu, ini pandu bukan muka. Hmm. Ha, tahzif tu mana dia tahzif? Iaitu tempat tumbuh rambut yang jarang. Biasanya sini tak tebal sangat. Ni, kawasan sini tu tak tebal. Hmm. Antara Uh, antara kepala tali tudung ah uh, tali tudung ni depan depan telinga ni uh, uh, <coughs> dan ah dan nazah yakni sulah ah uh, di sini dia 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 uh, sulahnya di sini ah uh, sulahnya di sini uh. lepas patut sulah ni apa dia pula nazah tu dua putih uh, di sini dia dia tak ada rambut uh, dua di sini dia tak ada rambut dengan sebab tak ada rambut tu dikatakan putih. Ha, biasanya orang putih ni nampak putih dah kulit dia ni. Ha. Jadi putih tu dengan sebab tak ada rambut. Ha, gitu. Walaupun orang yang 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 hitam sekalipun katanya putih lah sebab maksud kata putih tu maknanya tempat yang tidak ada rambut. Uh, ha. Ha, dua putih yang antara keduanya. Yang ada di antara keduanya. Ha, uh, yang terletak di antara keduanya ubun. Ha, uh, ubun. Jadi ubun duduk di antara dua dua sulah. <coughs> dua naz'ah. Sulah tu naz'ah. Nah. ha. <coughs> uh. Hmm itu tak masuk dalam kawasan muka, hanya masuk dalam kawasan kepala. Ha, lagi. Dan demikian lagi dua naz'ah. Sulah tadi lah. Ha, dua lah sebab ada sebelah kiri, sebelah kanan. Hmm. Kerana keduanya itu keluar daripada had muka. Dia lepas daripada kawasan muka. Sebab dia ni, kalau kita kiranya ni di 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 dahi antara dahi dengan ubun antara dahi dengan ubun kita tarik turun ha, jadi sulah tak masuklah tak masuk dalam kawasan muka lah ha, sebab dia turun gini ha, daripada rambutnya di sini dia tak naik jangan ikut tumbuh rambut ha, sulah tak masuk sebab jangan naik gini, turun naik begini, ha, bukan begitu. Dia macam nak jadi bulat. Ha, jadi ikut turun Ha. ha. nampak ke tidak. Ha daripada ha. ni ni tempat ni tempat awal-awal rambutnya. Sini dahi. Nah ha. Sini dahi, ha. sini dahi, sini ubun. Ah ha. maka mula sini turun. Dia tak naik. Dia, dia sulah tu dia buka katanya muka jadi naik tu ah uh, tak jadi begitulah. Dia akan jadi bulat. Uh, macam kita telur. Uh, jadi seperti bulat telur. Uh, dia jadi begitu. Uh, turun sampai uh, ke gini. Ya bukan bukan mengikut uh, bukan ikut-ikut apa dia? Ikut cara tumbuh rambut kalau tidaknya uh, dia turun ni uh, turun sampai ke sini. Bukan katanya sini naik ke atas, turun ke depan, pergi ke telinga. ah ha, bukan dia begitu. <coughs> ha, kalau buat garisan tu bolehlah. Ha, kita garis dari sini, turun sampai ke Ah ha, begitu. Ha, dia tak ber, ha, tak ada tak ada kona kanan kiri, tidak. Ha, itu jadi maknanya sulah tu tak masuk dalam kawasan muka kalau tak masuk kalau kawasan muka masuk dalam kawasan kepala ha gitulah <coughs> hmm. maka tahzif itu iaitu barang yang adat orang perempuan dan asyraf ini orang-orang yang mulia orang Arablah menjabat Ha, mencabut akan dia supaya meluaskan mukanya. Adab orang Arab dulu. Adab orang Arab dulu dia katanya tepat tahzib. Ha, di sini. yang ada ada rambut di sini sikit-sikit ni. Ha, dia dia adat orang Arab dulunya lebih lagi nya orang perempuan dan orang yang melia-melia. Ha, dia dia jaga keelokkan muka dia nya, dia cabut. Tidak pun mengandang. Dia cukur di sini supaya meluaskan mukanya supaya nampak muka dia tu jadi luas sebabnya di sini tu dia dia dia, dia rambut tu dia masuk nampak nak nak himpit kawasan muka kan ha, nampak nak jadi masuk kawasan muka lalu tu dia dia cukur di sini ha, dia cukur di sini dia dia cabut di sini supaya nak jadi kawasan muka dia jadi luas lah sikit ha, <coughs> kalau tidak tak nak nak jadi sedap tengoknya dia cukur di situ maka apabila dia dia lain rambut jadi salah katanya di sini ni ha, di, di di tahzik ni rambut kepala ni dia dia akan masuk dalam kawasan muka kalau begitu dia buang dia buang dia buang dia kat sakat mana ni dia dia buang ni ikut di sini dia salah tarik tali ha, uh, ambil di sini ni eh, dia buang semua ambil di tali tudung naik ke atas kalau dia buang sini Nah, uh, daripada sini tu uh, daripada sini dia buang apabila tak ada sini tu jadi luahlah kawasan muka ni itu adab orang oh, dulu sebab tu dia panggil mahal tahzif tempat mengenang ha, uh, itu orang dululah ha, <coughs> uh, jadi maknanya tahzib tu di situ lah kalau ikut orang dulunya setengah-setengah orang perempuan nak elokkan aa, nak jadi luaskan muka dia, dia cabut atas setengah tang cukup. Setengah orang tu dia cukup di situ. Nah ha, situ dah panggil tahzif. Ha, situ bukan ke muka bahkan kepala. Ha. <tuh> dia jadi maknanya kena jaga tu sebab setengah orang perempuan, setengah orang melia-melia pada zaman dulu dia cukup supaya muka jadi luas tetapi itu bukan muka bahkan kepala ha, begitulah nak jaga di situ. bukan kata apabila cukup muka jadi luas ha, kena basuh muka juga sini muka juga tak jadi muka sini akan jadi kepala masuk dalam kawasan kepala ha, begitulah Uh, <coughs> ha, habis uh, ha, kemudian katanya dan kata Bujairimi rahimahullahu ta'ala dan kerana inilah kata kil bagi syar bagi syar yang ni yang tersebut itu dinamakan tahzif kerana dihazaf yang ni dihazafkan kerana dihilangkan hmm. <coughs> ah, kita tengok semula dan kata bujairi ni wallahu a'lam alhamdulillah rabbil alamin نحن الشيطان <سؤال> الرجيم <سؤال> بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين الله افتح علينا فتح العارفين ونور قلوبنا من ذلك الكريم واجعل عملنا خالصة لوجهك الكريم اللهم إنا نستغفرك كما قرأناه وما فصلنا وما سمعناه فارضد علينا وابتهت لله سبحان ربك